Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia tidak teragak-agak untuk mengambil tindakan terhadap mana-mana pihak yang menyebarkan maklumat tidak tepat mengenai vaksin. Demikian tegas Menteri Komunikasi dan Multimedia, Datuk Saifuddin Abdullah. Jelas beliau, langkah itu bagi mengelakkan rakyat dipengaruhi maklumat tidak sahih, khususnya yang berunsur propaganda anti-vaksin. Namun nasihat saya dan rayuan saya sebenarnya kepada rakyat ialah, pertama, jangan sebarkan, ya, dan yang keduanya, tak usahlah percaya kepada gerakan anti-vaksin ni. Dari segi sains telah dibuktikan ia selamat. Dari segi agama dah ada fatwa mengatakan ia harus. Ya, jadi yang penting kita ambil vaksin ini secara sukarela demi melindungi diri kita, dan dengan cara itu kita melindungi semua orang. Beliau juga berharap pihak media terus memainkan peranan melakukan kempen kepentingan vaksin COVID-19 dan hebahan cara mendaftar bagi menerima vaksin itu kepada orang ramai. Beliau turut memaklumkan petugas media juga bakal menerima vaksin COVID-19 fasa pertama, namun perlu menunggu jadual yang akan dikeluarkan jawatankuasa terlibat. Datuk Saifuddin ditemui media selepas program Temu Minda di Angkasa Puri.